Today, me, Audi, and Nurin will be presenting the first question for Summative Practice 1. Okay. So the question is, Figure 1 shows 3 examples of tissues which are found in plants. Identify tissue A, tissue B, and tissue C. State one characteristic and function of each tissue. So tissue A is a meristematic tissue. It has thin cell walls, small vacuoles, and a large nucleus. Its function is it is actively dividing through mitosis for plant growth. So if you guys see dekat sini, here ada its mitosis is it's right there. It's happening right there. So yeah. Next Itu yang gambar tu menunjukkan apa tu? Gambar tu menunjukkan the plant is growing. Tak, masa cikgu kan yang kamu bulatkan tu ada yang macam bentuk apa? Bentuk macam benang-benang tu, itu sebenarnya menunjukkan struktur apa tu? Structure saya lupa. Okay. Ada kawan-kawan nak tolong? Boleh tolong dekat chatting. Siapa yang tadi? Yes, kromosom. Itu adalah gambar kromosom. Dan kalau kamu tengok dalam struktur tu, macam kromosom tu tengah buat fasa yang mana satu tu? Yang tadi dibulatkan tu, yang clear tu. Itu fasa yang which one? Which phase? Is it zone of cell division? Ini kita cerita pasal mitosis, prophase, metaphase, anaphase atau telophase. Agak-agaknya yang tadi yang gambar dah apa tadi kamu dah hilangkan balik yang kamu bulatkan tadi tu. Sorry. Yang that one agak-agagnya phase yang mana satu dalam mitosis? Kawan-kawan lain tolong. Prophase kot. Apa dia? Prophase. Prophase karakteristik dia apa? Pandai Ome. Metaphase. Okey, kalau metaphase tu maksudnya dia tengah buat apa tu? Dia punya behavior of chromosome, dia tengah buat apa? Dia beratur, pandai. Beratur dekat equatorial plane. Yes, it line up ataupun align at the equatorial plane. Okay, Alhamdulillah ada juga yang ingat. Okay, so ingat so kalau mitosis dia adalah 4 fasa tu, so kita tahulah setiap fasa tu berbeza-beza behavior of chromosome. Tapi tu nanti kita bincang kemudian, ini sahaja cikgu selitkan. Okay, boleh continue Alia? Okay. Sorry. Okay, so tissue B is a collenchymal tissue. The cell walls of the collenchymal tissue are made of pectin and hemicellulose. It is also made of living cells which are vacuole, cytoplasm, and nucleus. So the function of collenchymal tissue is to provide mechanical support and elasticity to plants. What is the characteristic yang causes kita menamakan dia sebagai collenchyma? Ataupun sebenarnya dia bukan collenchyma? Ada tak apa dari segi struktur apa yang membuktikan yang kamu boleh kata yang itu adalah collenchyma? Okey, kawan-kawan lain pun tolong tengok sebenarnya dia punya struktur tu memang sesuai untuk collenchyma ataupun dia sebenarnya sesuai dengan tisu lain, bukan collenchyma lah. Kalau betul tisu lain, tisu apa pula? Boleh tak kita sama-sama tengok? Okey, ada sesiapa nak argue tak? Ini collenchyma ke ataupun tidak?
Semua setuju. Parenkhyma. Kalau setuju, jangan setuju. Kalau setuju, tulis setuju. Ya? Ya, ya. Tu parenkhyma. Tu parenkhyma tisu. Okay. Yes. Sorry. Yeah. Yeah. Pandai. Okay. Nampak kawan-kawan lain, itu tisu lain itu parenkhyma. Macam parenkhyma. Kenapa Ali, dia, Faiz, Syazril, okay, Faiz dah jawab dah sebab dia nampak dia very thin wall. So very thin wall, itu adalah karakteristik of parenkhyma. Jawapan buku tu salah. Ada nak cakap jawapan buku, dia punya jawapan dalam QR code tu ya? Ada tengok sekali. Tapi memang sebenarnya jawapan tu pun macam kita kena check jugalah. Sebab bila tengok dalam gambar rajah ni, dia sebenarnya lebih sesuai parenkhyma. So kita tukar jawapan Isu B adalah parenkhyma. Reason kenapa dia punya thin cell wall dia is very thin. Itu adalah lebih sesuai dengan karakteristik of parenkhyma. Okay, it's okay. So sama-sama alert pasal benda tu. Okay. Okay, thank you. Next. Okay, yang lain ambil notes ya. Okay, teruskan. For tissue C is a sclerenchyma tissue. It has the thickest cell wall among the other ground tissue. The function to provide support and mechanical strength to parts of the matured plant. It also helps in transport on water and nutrients in the plant. Okay. So yang ni tak ada argument kot ya. Yang ni betul Ini sclerenchyma. Sebab dia boleh nampak dia tunjuk dekat anak panah tu. So kita boleh nampak itu adalah tisu yang paling tebal sekali. So itu adalah sclerenchyma lah. So betul So reason dia because the thickest cell wall dan function dia dinyatakan kat situ lah. Untuk support. Sebenarnya sclerenchyma dia ada lignin. Tapi dalam buku kamu ni dia tak nyatakan secara ni lah. Tempat dia ada lignin tu. Okay, so itu saja ya? Ada lagi tu? Oh, itu sahaja. Okay. So, thank you group Alia, Adriana and Nurin kerana membantu kawan-kawan memberikan jawapan. So, tak ada soalan Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Okay, thank you very much. So, kita teruskan dengan group 2. Question 2 iaitu group Aisyah, Yasmin, Alfa, Farisha. 4 orang ni. 4 yang cakap ni. 4 kena tunjuk muka. Mana dia? Aisyah, Yasmin, Alfa, Farisha. Tu dia Aisyah. Nanti Alfa Syazri. Mana Farisha? Cikgu dah rindu dengan Farisha ni. Lama tak nampak dia. Ada. Mana Farisha ni muka mana? Cikgu, saya tak boleh kamera tak apa cikgu. Tak apalah. Yasmin mana Yasmin? Saja Yasmin tak nak buka. Okay, Aisyah, Yasmin, Alfa. Alfa dia tak nampak dalam skrin cikgu. Tapi tak apa, teruskan. Okay. Hi and Assalamualaikum. So our group is going to present question 2 from Summative Practice 1. So you guys can refer to page 24 or just tengok kat screen. Okay, so for question 1, figure 2 shows the longitudinal cross-section of Unicode shoot tip. Name zone 1, zone 2 and zone 3. For zone 1 is zone of cell division. Zone 2 is zone of cell division. Zone 3 is zone of cell differentiation. Okay, betul. Okay, for question B, it says draw a cell to represent zone 1 and zone 2. So those are the drawings. Yes. And then, Okay. cikgu. Agak-agak apa yang kurang kat gambar ni? Label. Yes. So any drawing mesti comes with label. So at least
2 or 3 level jadilah, 3 level lah kalau takut kan. Contohnya label any yang kamu rasa dia related untuk kita nak jelaskan gambar tu. So gambar dah betul, cikgu faham kamu katakan zone 1 tu back wall dia kecil, zone 2 tu elongation back wall dia dah start besar. Tapi kita kenalah labelkan tu back wall. Macam tu. Okay. Okay. So nanti tambah label Okay, cikgu. Okay, and then for B2, state the differences between the cell in zone 1 and cell in zone 2. Bawah sikit. The cell in zone 1 has a larger nucleus compared to the cell in zone 2, and the cell in zone 1 has multiple small vacuoles, whereas the cell in zone 2 has a larger singular vacuole. Okay, Raja semua betul tu gabung. Sekejap tengok balik atas tadi ada Ali tanya soalan. Memang ya Ali ya. Itu salah satu karakteristik elongation, zone of elongation. Elongation tu sebenarnya dia lebih pada enlargement. So enlargement untuk plant cell adalah dia telah memenuhkan dia punya vacuole dengan water dan juga storage, nutrient storage lah. Jadi sebenarnya dia punya karakteristik vacuole tu yang nampak obvious membesar berbanding yang lain dan dia akan tolak sel tu menjadi saiz dia lebih besar daripada saiz zone 1. Tapi di peringkat nanti zone 3 baru dia akan jadi ikut dia punya specific function. Jadi vascular ke, jadi apa dan sebagainya lah. Okay. So teruskan tadi apa mana? Okay. C. Do a calculation of the shoot at XY. So this is the development. As label, we have epidermis, cortex, pits, primary xylem, primary phloem, and between them, vascular cambium. Dekat XY tu lebih kepada tisu apa sebenarnya? Kalau kita buat cross section dia lebih nak menunjukkan what types of tissue, which type of tissue. Tisu yang mana satu? Kalau di tengah, tisu yang menjalankan function apa? Function transportation. Okay, so kalau transportation, kalau bahagian XY tu dia lebih pada vascular tissue. Jadi betul lah gambar rajah kamu buat tu. Vascular tissue dia mesti ada xylem, phloem, itu yang utama dia. Lepas tu epidermis tu ada pada semua lah, sebagainya lah. Okay. So secondary growth tadi belum explain So D. After a few years, the plant undergoes secondary growth. Draw a cross-section of the plant stem which has undergone the secondary growth. So dia ada secondary phloem, primary phloem, secondary xylem, primary xylem, cortex and cambium ring. So the xylem push towards the middle, which is dia pergi kat A. Lepas tu primary phloem dia push towards the epidermis. And then as a result, primary xylem dia compress and form stronger wood layer. Okay, very good. Cantik gambar kamu. Okay, good. So boleh nampak dia punya susunan kat situ ya. Okay. Dah habis dah, itu je. Okay, so kalau ada gambar macam ni, kalau kamu dapat install cam scanner lagi bagus. Dia nanti kalau cam scanner tu gambar tu lagi jelas lah sebab dia jadi colour putih. Dia macam photo stick. Tapi yang ni pun dah okey sangat lah. Siapa yang lukis ni? Saya cikgu. Farisha. Macam agak dah dapat agak tulisan Farisha. Okay, thank you Farisha and the gang. So itu saja kawan-kawan lain ada nak tanya? Ada ya? Tak ada kot. Okay, tak ada. Okay, thank you very much. Okay, kita continue dengan the next group iaitu Summative Practice soalan yang ketiga iaitu Arif, Adam dan Adam. Double Adam. Okay, boleh memunculkan diri.
Keluar dah. Tu dia pemenang, kita punya pemenang apa? Biotech Top Competition. Adam Hakim. So Adam, sijil memang tak dapat lagi ya? Belum Okey, teruskan. Adam Basri kenapa jauh sangat tu? Memang jauh daripada kamera. Boleh dengar aku tu? Okey, mic saya tadi rosak. Hello. boleh. Okey, tak apa. Okey, so boleh teruskan. Silakan presentation. Ya, sekejap mana? Nampak Okay, hari ni apa soalan nombor 3 Okay, gambar ditunjuk dalam tunjuk graf ni. And so the first question, identify the type of plant and state an example of a plant that has the same growth curve in figure 3. The example of the plants are annual plants and watermelon plant. Type of plant is annual plants. Okay, example dia adalah watermelon plant. Apa yang menyebabkan Adam kata itu adalah growth curve untuk annual plant? Sebab ada sigmoid curve pada satu je. Okay, very good. Okay, very good answer. So itu dah jawapan dia. Okay, so next. Teruskan. Ni. Okay. Lepas tu, so ini B sebenarnya. Why is there a difference in the shape of growth curve in week P and Q? In week P, the plant is decreasing its dry mass by storing food in the cotyledons, which is used for germination before it can undergo photosynthesis. While in week Q, the plant has been able to carry out photosynthesis in its post-germination state using leaves. In other words, it is increasing in its dry mass until its maturation state, hence the sigmoid curve. Okay, so itu kita dah bincang hari tu ya, kenapa dia menurun tu, sebab dia belum ada daun lagi. So dia tidak boleh berjalankan fotosintesis, jadi dia menghabiskan makanan yang ada dalam cotyledon dia. So bila dia dah start ada daun, so baru masa tu baru dia start boleh carry out fotosintesis, so that dia boleh kumpul balik lah dia punya storage of food. Okay, so betul. Next. Okay, next. Arif lah. Baru cikgu perasan kamu tak besarkan presentation kamu Kena tekan yang gambar tu. Okay. Figure 4 shows the stage of growth in a eukaryotic stem. First question, name tissue Z. Tissue Z is vascular cambium. 2. Explain the development of tissue Z from stage K to stage L. The vascular cambium divides actively through mitosis in stage K and starts to form into a ring shape in stage L. This newfound cambium ring begins to divide inwards to form new xylem and outwards to form new flower. These newly made vascular tissues are known as secondary xylem and secondary phloem respectively. Okay. Ini menunjukkan secondary growth lah. Secondary growth yang bermula daripada cambium ring. Okay. Vascular cambium. Okay. So boleh Betul. Teruskan. Predict. Ada. Kalau aku ni start. Tekan enable editing tu. Kat atas tu ada enable editing tu, tekan dulu. Tu tak boleh start. Tak boleh tekan yang tu. Aku jam rosak. Ada. So dia freeze. Tak
dekat atas tu kan ada enable editing tu. Boleh tekan tak kat situ? Yang dekat line kuning tu. Okay. Predict what would happen to the plant if tissue Z is not formed. Tissue Z is vital for the separation of these two vascular tissues, as well as the formation of the secondary xylem and phloem. Without tissue Z, secondary growth will cease to occur. Without the formation of secondary xylem and phloem, the stem will not be able to support the ever-growing shoot of the plant and increasing in diameter, as the xylem will not be compressed at the pith to form a stronger wood layer which is reinforced with lignin, which provides sufficient mechanical support for the plant and increase the circumference of the stem. Okay, so betul lah. So untuk soalan yang ni kita panggil soalan yang berbentuk negatif. Dia tanya what will happen if the tissue Z is not formed. So terus sebenarnya kamu boleh terus jawab without tissue Z. Sebenarnya dia dah start baru kat situ baru kita tengok dia punya point dia. Kita bagi terus yang negatif. Apa yang berlaku jika dia tidak berlaku, so kesan dia apalah terus yang negatif dia. So kat situ, so next time kalau kita ada buat soalan, better kamu buat jawapan dalam bentuk point dalam bentuk satu ayat, satu perenggan, satu point. Senang kita nak tengok. So jawapan dia lengkap lah kat sini. Okay, tiada secondary growth, tiada secondary xylem, tiada secondary phloem. So plant cannot grow the stem, cannot support the plant. Okay, dan sampai ke bawah lah. Ini dah seterusnya. Okay, so very good yang this one. Cikgu, kalau soalan ni biasanya berapa markah? Soalan ni berapa markah? Dia terpulang kepada soalan tu lah. Tapi kalau soalan macam ni, cikgu rasa dia boleh bagi 3 markah. Maksud dia nak 3 point yang berbeza. So kat situ, tapi jawapan kamu ni boleh dapat dalam 4 atau 5 markah. Secondary growth not occur, 1 markah. Secondary xylem phloem not form, 1 markah. Lepas tu kamu cerita pasal diameter of stem cannot increase, 1 markah. Asalkan ada cannot, berapa banyak cannot yang kamu letak, so itu semua 1 markah. So biasanya soalan macam ni 3 lah, 3 atau 4 lah. Okay, kawan-kawan lain okay, sama-sama. Kawan-kawan lain ambil notes juga Okay, thank you very much. So itu setakat itu saja untuk grup Adam dan Arif. So terusnya kita sambung pada grup soalan yang keempat, itu kumpulan siapa? Kumpulan Emlyn, Sabrina, Dini, Sabrina. Ni pun ada 4 orang. Emlyn, Sabrina, Dini, Sabrina. Kita ada semua kat situ. Ada. Sya'al. So insyaAllah soalan ni kamu punya tengah present. Soalan yang ada dekat dalam buku ni, kamu kena expect inilah soalan-soalan dalam paper 2 yang akan keluar. Jadi kita akan tengok bentuk soalan dan kita akan tengok juga bentuk jawapan yang kamu boleh jawab lah untuk setiap soalan. Jadi benda ni memang penting lah untuk kamu kita sama-sama discuss. Okay, teruskan. Nampak cikgu? Nampak? Cantik? Ini before. Okay, we start. Assalamualaikum and hello everyone. My friends and I are representing Summative Practice 1 question 4. Next. So for question A, figure 5 shows a cross-section of a plant stem which live in a temperate climate. The annual growth rings form a combination of dark and bright growth rings. Estimate the age of the plant. Explain the formation of the annual growth ring. Next. So the tree is estimated to be 9 years old based on the number of annual rings
formed in figure 5. So now I'm going to explain how does the annual growth ring actually form. So first of all, it's actually informed by the season that which we all know is summer, spring, autumn, and winter. So for example, during spring or summer, there will be enough sunlight. So the vascular cambium is active, resulting in larger secondary phloem and xylem. Therefore, the xylem tissue in these two seasons are thinner and brighter in color. Next. Whereas during winter or autumn, there will be less sunlight. So the vascular cambium is inactive, resulting in smaller secondary phloem and xylem. Therefore, the xylem tissue in these two seasons are thicker and darker in color. Next. Okay, balik ke belakang. Okay, ada sesiapa tak ada benda nak perasan sesuatu dekat dalam jawapan dia ni? Ada tak perasan jawapan dia ni ada macam sesuatu lah, sesuatu, something. Atau siapa boleh ada detect dia punya jawapan ni? Tak perasan Dia pasal rings tu ke cikgu? Ya, dia inaktif apa dia? Apa yang dia nak masukkan? Dia pasal ring tu ya, tapi season tu ada something wrong dengan dia susun. Dia explain pasal season tu. Tadi season spring dengan dia combinekan spring dengan summer. Lepas tu dia combine winter dengan autumn. Tapi hari tu kita bincang tu dia lain sikit. Bukan susunan dia macam tu. Yang ring yang cerah tu adalah pada waktu summer dan hari tu cikgu ada beritahu pada waktu summer dan spring. Pada waktu spring dan Sama. early summer. Early tu betul. Spring and early summer. Sebab summer ni dia ada pada peringkat awal summer tu masih lagi dia punya suhu dia sesuai. Tapi bila dah late summer, dia suhu dia dah tak berapa sesuai untuk pertumbuhan. Jadi nanti kena betulkan balik during spring and early summer, barulah dia hasilkan yang bahagian cerah tu. Sel dia lebih banyak dapat water dan sebagainya, contain water. Okay, yang kedua tu untuk winter or autumn tu sepatutnya dia tulis apa tu? Okay, late summer and autumn. Yes, late summer and autumn. Dark, late summer and autumn, betul? Seperti Ali cakap. How about during winter? Cikgu kata dia hibernate kan? Dia macam hibernate. Yes. Dia almost hibernate. Dia almost winter tidur. Yes. Dia almost dia tidak menjalankan apa-apa proses dekat situ. Proses penghasilan sel tidak berlaku. Pembagian sel tidak berlaku. Okay, jadi ikutlah yang Ali sebut tu. Ali kata yang masa dia dalam keadaan cerah tu pada waktu spring and early summer. Pada waktu dark adalah pada late summer and autumn. Pada waktu winter dia inactive, hibernate, tidur. So tak ada pembesaran lah masa winter. Yes, Faiz. Masa winter dia almost katakan pokok-pokok ni dalam keadaan statik lah, dia bertahan sebab suhu terlampau sejuk. Jadi semua enzim pun tak aktif lah sebab kita tahu enzim pun dia kalau suhu yang terlampau sejuk dia jadi inactive temporary. Okay. Very little, yes. Koma. So macam tu lah. Itulah dia. Pada waktu winter tu lampau sejuk. Kalau kamu perasan, bukan ada binatang yang dia hibernate juga ke? Dia tidur berbulan-bulan tu. Apa nama binatang tu? Cerita apa tu? Cerita SpongeBob yang kawan dia tu. Apa nama? Sandy. Apa? Sandy. Sandy kan. Kan memang inaktif. Betul, tidur terus berbulan-bulan. Tapi sebelum tidur tu dia makan dulu lah banyak-banyak kan. Bukan Sally lah. Sandy.
Okay, so itulah dia. So take note ya pasal dia punya season ni. Apa, okay. Kita teruskan. So kita dah habis ke belum? Belum. Okay. Sampai 9 tadi tu. 9. Semua setuju ke 9 tahun dia punya ring tu? Tengok balik gambar ring tu. Semua setuju tak 9? 9 ya? Nanti kamu kira sendiri kat buku kamu. 9 tu betul. Cikgu masuk yang tengah-tengah tu kan? Tengah-tengah tu dia skip satu kan? Ya, tengah-tengah fit. Dia tak termasuk tengah. Tengah-tengah adalah fit. Jadi dia kira semua ada 9 lah. Tapi yang benda ni pun ada argument jugalah. Tapi kita ikut je lah buku setakat ni, kita anggap yang tengah-tengah tu dia bukan di peringkat yang. Tapi sebenarnya permulaan dia, apalah kita ikut je lah. Okay, kita mulakan daripada selepas tengah tu kiraan dia. Selepas fit. Okay. Okay, so teruskan soalan yang kedua. B1. Based on the statement below, there are advantages of the plants that undergo secondary growth. Discuss the importance of secondary growth. Andicots such as mangosteens undergo primary growth to increase the height and followed by secondary growth to increase the diameter of its stem and roots. Monocots such as grass only undergo primary growth. Okay, so the advantages of secondary growth is that secondary growth allows plants to grow tall because they have supportive structural tissues. And so height results in better competitive advantage for light, which makes better access to light, means that there will be more leaves, higher rates of photosynthesis, and more energy to allocate to reproduction. Sekejap, dia punya ni tak? Dia punya slide dia ada? Yeah. Ada slide dia. Advantage tu macam baru tambah. Tapi importance baru tambah. Okay. Ulang semula daripada mula. Advantages secondary growth allows plants to grow tall because they have supportive structural tissues. So height results in better competitive advantage for light, and better access to light means more leaves, higher rates of photosynthesis, and more energy to allocate reproduction. So the importance of the importance of secondary growth is that secondary growth provides stability to plants by increasing the stem and root diameter to suit the height of plants. This is due to the vascular cambium activity, which makes the root becomes thicker. And next, secondary growth provides mechanical support to plants because the cells of the secondary xylem contain lignin, which provides hardiness and strength. And lignin is like the natural glue that holds wood fibers together. Okay. Secondary growth produce more xylem tissues and phloem tissues to increase transportation rate. Secondary growth produce stronger and thicker bark to provide protection to the plants from excessive water loss, physical injuries, and disease infections. Okay. So itu jawapannya advantage of secondary growth. Okay. Okay, next. B2. Why are there only a small number of monocots that undergo secondary growth? Explain. Okay, apa jawapannya? Secondary growth does not occur in monocots because they do not have cambium tissue to form secondary xylem and phloem. Ground tissues in monocots do not undergo differentiation to form cortex and pit. Okay, itu jawapannya. Okay, tapi bukan semua ya. Ada sebilangan kecil monocot masih juga menjalankan secondary growth. Tapi kebanyakannya dia tidak ada. Dia hanya primary growth sahaja. Okay. So, thank you untuk jawapan yang lengkap untuk soalan nombor 4. So, nampaknya tidak ada soalan. Okay, kita boleh teruskan dengan soalan yang terakhir. Sekejap, saya nak stop. Okay.
Thank you very much. Okay. Okay. Kumpulan terakhir Ya, iaitu Pak cikgu. Raja Adil. Since cikgu menggalakkan kita orang buka video, saya buka video. Video? Ada Tak, dua tak. lagi. Ha? Yang grup 11 tu tak ada orang Ali. Grup 11 tu sebab patutnya semua 3-3-3. Tapi ada 2 grup ke 3 grup yang ada 4 orang. Jadi grup 11 tu tak ada orang ambil. Lah, kita bincang sampai soalan 5 saja. Okey, ada video, Adil kata. Oh, tak. Since cikgu sarankan kita buka video, kita buka video. Video apa, muka? Muka. Kamera. Raja cikgu baru jumpa minggu lepas. Hai Raja. Hai cikgu. Mana seorang lagi? Mana Faiz? Ya, cikgu saya tengok. Faiz malu cikgu. Faiz Cikgu nampak ni. Tengah hibernate. Okey. Nampak. Boleh cantiknya. Alright, hello semua and selamat tengah hari. Me, Raja and Faiz are going to explain about Summative Practice 1 question 5. Well, I hope our presentation ni satisfies you all. Kita orang tak adalah menarik like others. But we'll try. Alright, so we did a bit of a research yang related to the Acacia mentioned 3 which are akan di-explainkan on the question nanti. So based on our research ni, Made in Malaysia punya furniture exported to over 160 countries. Ini bukan Acacia 3 je, ini memang all of the timbers. Timbers tu, to summarize it macam the definition dia legit this pokok yang ada the bark tu, basically that undergoes secondary growth. So Acacia 3 is one of the exported timbers. So in terms of global furniture markets, Malaysia has a strong market presence in United States and other countries lah. Kita orang terpaksa speed run because kita tak cukup masa. Acacia ni nanti kita orang akan explain further nanti. They commonly known as the wattles or acacias. Wattles or acacias ni, alright, acacia is like a big term, like a big family yang ada branch dia lagi. And wattles dengan acacias ni are one of the common species kat dalam group ni. Is a large genus of shrubs and trees in the subfamily Mimosodiae and of the P family Fabaceae. Now, large genus ni kan, siapa ada macam anyone boleh bagi tahu apa maksud definition of a genus kalau you guys ada pernah dengar? Genus ni dia ada kaitan dengan gene tapi it's a complex. It's complex group. Before that kan, I tunjuk. Sekejap. Faiz boleh bagi tahu jawapan dia? Itu genius lah. So genus ni adalah taxonomy used to classify plants and animal based on their same characteristics. So based on biology punya nomenclature, dia ada this family, dia ada related dengan macam contohnya enzyme nomenclature lah kan. Kan dia orang macam ada yang explain that every term of enzyme they end with an ACE. Tapi ni tak pastilah kalau every plant ends macam dia punya group tu. Mimosodiae dia ends with an EAE. So itu kita orang tak pasti lagi. Tapi we know that it is based on binomial nomenclature. Binomial nomenclature ni dia ada banyak lah. Dia categorizekan plants, humans, other species juga. Yeah. So genus tu, genus tu dia besar sikit dia punya kumpulan dia daripada spesies. Macam tadi siapa tulis tadi tu Is kata spesies itu yang paling spesifik sekali. Jenis tu dia atas sikit. Dia atas sikit daripada tu. Dia ada macam dia punya macam kita kan Homo sapien kan. Human kan Homo sapien. So kita punya genus Homo, kita punya spesies adalah sapien. So Homo sapien, jenis spesies. Okay. I see. Alright. So itu maksud genus tadi. So ini just some definition daripada Wikipedia. The genus name of Acacia ni in Latin, dia punya pronunciation dia adalah Acacia. Term used by Dioscorides. Dioscorides ni actually a physician that travels macam in the Roman Empire. They actually discovered many medical materials daripada plants actually.
For the preparation extracted from leaves and fruit pods of Vascular nilotica. Nanti kita orang akan explainkan pasal Vascular nilotica ni. The original type of the genus. Mungkin probably dia punya first discovery ataupun dia punya common discovery made by other scientists termasukkan Dioscorides. Now, ni macam just a little history on Greek medicine. Ni macam Dioscorides ni is like the father of medicine using apa tu rempah. So dia adalah actually a physician travelling throughout Roman Empire with Emperor Nero's army. Around Roman Empire mungkin 2000 years ago. There's a fun fact actually, other scientists discoveries baru jumpa 1000 medical materials based on plants masa Roman Empire tu, tapi dia actually listed over 4740 different uses. Materia medica tu probably in Greek punya apa term, tapi kalau in English term it's called medical materials lah probably. In his herbal and lists over 360 varieties of medicinal actions. Now dia punya based on discoveries, dia focus on mostly drugs lah. Yang macam kita ada belajar sebelum ni, yang drugs tu dia ada dia punya benefits dia, ada dia punya macam effects yang boleh menyebabkan dari segi mental, macam just bagi bad effect, ada good effect dia dengan bad effect dia. So dia adalah macam father of medicine ni yang apa tu buat drugs, ataupun lagi senang dia buat medicine based on itulah plants. So golden wattle ni is one of the acacia punya group. The genus ni they belong to the family Mimosaceae. Ini one of the genus punya group. So there are some 1350 species and 1000 of these ada dekat Australia. And that is why the Australia punya national flower and punya tu kan, macam kita dekat Malaysia ni pokok Malaysia kita bunga raya kan cikgu? Bunga raya kalau dekat Australia dia orang panggil the golden wattle, or in scientific dia orang punya term adalah Acacia pisanta. Now dia commonly known as wattle. They are the largest genus of vascular plants in Australia. So I did a bit of research yang 1000 of these dekat Australia and another 200 species yang belongs to the genus Acacia tu actually dekat India, and others adalah kat itulah dekat throughout the whole world lah for now. We may not know what other discoveries itulah after. So okay, Acacia ni is the largest genus of vascular plants. Ni recap balik vascular plants dengan non-vascular plants. I dah sediakan the maksud vascular plants. It is a simple definition. Jadi dia ada vascular tissue to transport water, minerals and nutrients. Kalau non-vascular plants dia tak ada benda ni. Macam contoh algae macam tu. So now this is Vascular nilotica, the flowering plant in the family of Fabaceae. Ini lagi satu daripada group genus tu. It is native to America, Middle East dengan Indian subcontinent. Now dia adalah dia digunakan sebagai traditional medicine. That is why probably banyak Greek medicine are based on this jugalah. Dekat Vascular nilotica. Dia untuk medicine juga. Now ini adalah contoh group dia tu, Mimosaceae, Mimosaudia dengan Fabaceae. Just to macam nak further information, nak bahagikan dia punya maksud tu, dia tak adalah meaning dia is almost the same. Kalau untuk Mimosaceae ni commonly called Acacia family, and it includes 40 genera. Dia macam genus kat lah genera tu, tapi dia macam dia agihkan daripada kumpulan tu, lepas tu dia ada lagi anak-anak buah dia, and 2000 species. The members dia mostly distributed in tropical and subtropical regions, which semua orang tahu iklim musim tropika lah. Mimosaudiae pula are trees, herbs, lianas, shrubs that mostly grow in tropical and subtropical climates. Kalau untuk Fabaceae, dia adalah large and economically important family of flowering plants. Now beza Fabaceae, Mimosaudiae, I assume semua orang boleh nampak dia punya perbezaan dia. Kalau untuk Mimosaceae, Mimosaudia ni probably lebih kepada flowering plants. Kalau untuk dia mostly lah, tapi Fabaceae ni dia macam focus on yang plants that undergo secondary growth. Basically trees lah. I mean no for flowering plants. Flowering plants. It includes tree, shrubs apa semua, and perennial and annual herbaceous plants.
I just nak recap balik yang about perennial or annual herbaceous plants. Apa yang you guys ingat beza perennial dengan annual? Ini macam Q&A question. Annual setahun, perennial lebih daripada 2 tahun. Kot. Ya, yeah, betul lah tu. Alright. Tapi ni ingat apa Adil bagi detail sangat ni. Ni macam cikgu teringat balik masa cikgu belajar kat universiti dulu. Cikgu belajar kajian tentang pertumbuhan. Memang kita orang pergi dekat Frim. Frim kan tempat banyak hutan simpan ya. Lepas tu belajar tentang tumbuhan je. Tapi ni macam dah level tinggi sangat dah Adil bagi. Tapi tak apalah. Kita just tengok je jenis-jenis pokok akasia. Type of akasia. So di antara jenis je lah dia ada banyak jenis. Sebab tadi soalan dia nak tanya kenapa kita pilih akasia plant chosen to resolve the problem, masalah dengan kita ada masalah timber industry lah. Jadi dia bagi tahu dulu jenis-jenis dia. Okey, tak apa, boleh teruskan dulu. Saya nak tengok kat mana nak lead kamu punya jawapan ni, nak lead ke mana. So ni kita orang lebihkan kepada, kita tak nak relatekan sangat dengan jawapan kita. Jawapan kita ada macam maksud-maksud lain. Kita lebih kepada kenapa kita gunakan Acacia Mangium Tree, macam cikgu cakap tadi. Yang ni kita lebihkan macam just to focus on Acacia Mangium Tree. Macam dia punya biodata dia. Kiranya lah. Kira just macam further information around to the question. Raja? Okay, cut to the chase. This is the question yang saya pilih, which is question number 5. The timber industry in Malaysia is the biggest contributor to the commodity sector with an export income value of 23.2 billion. In 2017, however, the income in this sector recorded a decrease in 2018 because of the lack of raw materials. Among the initiatives carried out by the government to overcome this problem is by opening acacia forest plantation. In your opinion, why is acacia plant chosen to resolve the problem? On to the next slide. Okay, so kita orang dividekan the answer dalam bentuk point. Tak betul tak? Tak. This is based on research je, general knowledge, bukan macam like based on book text. So, in my opinion, acacia plant is chosen to resolve the problem because of its variety use in industrial section, and it is widely used in Malaysia, specifically Acacia Mangium Tree. The uses of acacia is for the supply of timber and the production of pulp and paper. So if you guys don't know what pulp is a material yang guna untuk buat paper lah. The characteristics of acacia wood is heavy, hard, durable and tough. So the acacia tree is an evergreen, fast-growing tree. An evergreen maksudnya evergreen tree means a tree that will stay green walaupun tukar musim. Kalau kita ada 4 seasons, let's say autumn, it will just stay green. So acacia tree is an evergreen, fast-growing tree which can grow up to 50 meters tall in height and 50 centimeters in width, and it can also be grown in large quantities. Since the growth of Acacia Mangium tree is very quick, the harvested will increase, which will then increase the export income value of the timber industry. Other than that, acacia also lack of serious pest problems makes it easy to maintain in the first few years. Lastly, acacia trees can grow on low fertile soil. Therefore, mining sites or other ecosystem damaging activities can be repurposed as acacia plantation. Cool. Okay, so we proceed cikgu. Ada apa-apa soalan? Soalan ada, cikgu tengok kasi. Okey, cikgu bagi keluarkan balik point dia ya. Okey, point yang pertama, kenapa kita guna pokok akasia untuk kita punya industri timber, timber industri. Kita replace pokok-pokok yang kita kurang untuk pengeksportan tu. So salah satu sebab dia yang pertama tadi kata apa? Okey, dia boleh menghasilkan pulp ataupun boleh kita dalam industri penghasilan kertas, paper. Okey, sebab dia punya sifat dia, karakteristik dia heavy, hard, durable and tough. Okey, lepas tu dia mudah tumbuh ya, dia cepat tumbuh.
Dia kata fast growing tree memang ya, akasia ni dia cepat tumbuh berbanding pokok-pokok lain. Satu dia punya penghasilan dia, satu lagi dia sendiri fast growth. Okay, then apa lagi ya? Okay, dia kata lagi satu masalah pest problem pun dia boleh overcome the pest problem then can grow in low potash soil. Okay, ni semua memang betul kelebihan akasia. So ada satu lagi tertinggal ni, ada satu point lagi ni. Kita tahu. Okay, Is hati orang. Is it macam ada this one point tu probably kita tertinggal, dia macam menyuburkan tanaman bukan tanaman keliling, macam rumput macam tu. Dia ada disability. Atau sebab dia punya sebab nitrogen dia adalah macam biochemistry ni ada baca tapi tak letak. Dia macam ada nitrogen properties yang dapat macam suburkan tanah yang tak subur. Maksudnya itu dia help in nitrogen cycle lah. Okay, itu dia help in nitrogen cycle, maybe memang salah satu juga dia punya sebab lah. Okay, ada satu lagi sebenarnya. Pokok akasia ni. Dia boleh keluarkan nektar. Dia ada bunga dia. So, bunga dia tu boleh keluarkan nektar dan juga dia boleh keluarkan honey, madu. Okay. Kita dah cukup point. Ada satu point yang sebenarnya interesting point tentang akasia ni. Okay, so bila dia boleh keluarkan nektar ataupun madu, kita boleh buat dua penternakan dalam satu masa lah. Satu lagi kita boleh ternak lebah madu berdekatan dengan tempat penanaman pokok akasia ni. Sebab kalau kita nak buat perusahaan lebah madu, kita kena ada pokok-pokok yang boleh mengeluarkan nektar sebab dia orang bergantung kepada honey lah ataupun nektar yang dikeluarkan oleh tumbuhan lain. Okey, jadi bila kita nak ada pokok akasia ni, salah satu kelebihannya kita boleh buat dua dalam satu lah. Kita boleh juga buat perusahaan lebah madu. Lebah madu pun mahal tau. So lebah madu dia kumpulkan nektar tu, dia letakkan sarang dia, nanti kita boleh ambil pula madu daripada sarang lebah tu pula yang dikumpulkan daripada semua pokok-pokok tu. Ini cikgu tak pastilah Is, dia punya poisonous leaf ni. Dia poisonous cikgu. Ada baca dalam satu artikel ni tu, memang acacia trees leaves are poisonous. Poisonous tu in term of dia menjadikan kita gatal-gatal ke ataupun dia poisonous? Tak tahu lah, dia tak describe. Saya baca dia poisonous je tu. Okay. Maksudnya dia tak sesuai kalau berdekatan dengan kita punya kawasan perumahan lah. Kita kena tempatkan dia satu tempat yang lain. Okay. Kita orang actually ada Q&A question. Ada satu je soalan. Which kita actually ada relatekan dengan apa yang cikgu tanya pasal winter. Nanti orang akan, nanti you guys akan nampak. So ini actually a true incident happen. Yang acacia Magium tree, fun fact, masa at that phase, bila diorang sampai 8 to 9 years old, diorang actually boleh spread this fungus called Ganoderma SPP. SPP tu tak silap saya single species. Rasanya dia species lah, to be macam more specific. It's a serious concern dekat commercial plantation Acacia Magium in Indonesia. Now ini just root rot incidents je happen. Now the objective is ini soalan I pada you all. Sesiapa boleh jawab je. State a way to notice whether the acacia tree has reached to its age before causing another root rot incidents. You guys ada cara? Anyone ada nak share? Clue dia kan is the age. Macam mana nak tahu dia tu? Is minta repeat. Sorry. Okay, so ini root rot incidents that actually happen. So nak lagi senang kan, macam mana kita nak determine the age of the Acacia Magium tree? Kita ada belajar baru je tadi, Emlyn ada explain. Yang rings tu ke? Yes. Actually the ring. Yep. Dia kira macam ni.
dia kira macam yang tengah tu dia tak kira. Dia ada this macam lagi satu punya annual rings tu. Probably tak nampak kot. So actually there are macam 4 other ways kita boleh buat, which seeks my interest kat lah. So my amount of carbon 14 remaining gives the estimation of its age. Tapi ni dia untuk apa tu dead trees. Now there is probably around ada orang mungkin tanya kita macam mana kita tak nak bunuh pokok tu. We don't want to kill it sebab kita nak kira the annual rings kan. So the only way macam kita probably fikir is just tebang the pokok, tapi pokok tu kita tak tahu masih hidup, masih boleh dipergunakan lagi untuk ekonomi ataupun tidak. Now there is one other way yang kita boleh guna untuk just to estimate the age of the ni, which Rajat akan explain after this next slide. Okay. So basically, this is an instrument yang digunakan untuk measure the age of a tree without killing it. It's called increment borer. So apa you buat, the steps nak guna is basically you masukkan the increment borer and drill it into the trunk of the tree. And then once you boleh estimate je if you dah sampai like dekat tengah, and then you boleh keluarkan the sample of the tree, and then you boleh kira macam tu je, ikut annual rings dia. Tapi you kena make sure dia sampai, you boleh estimate je. So you kena tengok kalau dia ada macam colour lagi dark, macam like colour pave tu, itu kiranya dah sampai center lah. So from there you kira berapa banyak rings tu tahu dia causing minimum damage to the tree. Now ada satu lagi ni, since cikgu cakap pasal winter, probably annual rings dia tak obvious kan cikgu? Yeah, if I'm not mistaken. So ada satu lagi method ni, kita orang tak sempat nak letak kat dalam kita punya slide. Dia actually you boleh kira the circumference of the tree guna pita pengukur tu kan. So you ada this formula, saya tak ingat mana, probably macam area of the the area of this the yang bulatan tu, you actually boleh kira from daripada yang ada lapisan bark ni dengan lagi satu lapisan yang tak ada bark. Macam tu lah dia just kira the circumference daripada tu. You actually boleh estimate the age of the tu, ataupun guna amount of carbon 14 tu pun boleh kak. Ya, amount of carbon 14 tu macam mana cara dia? Itu saya tak pasti, tak classify lagi sebab takut terlalu banyak explanation. Tapi probably macam mana kalau since dia macam isotope kan. Radioisotope, yes. Dia radioisotope. Dia macam dia buat macam apa macam tu? Like dia ada rays cikgu. Macam dia guna ray. Macam contoh X-ray yang tu. Lebih kurang kot. Tapi sangat menarik lah apa yang kamu bincangkan ni, sebabnya bila ada tahun-tahun yang cikgu mengajar sebelum ni, ada pokok yang kami bincangkan sampai 2000 tahun, 3000 tahun yang masih lagi tumbuh, terutama dekat Middle East kan. So adalah pelajar tu tanya, cikgu macam mana kita boleh claim itu 2000, 3000 tahun sedangkan dia masih lagi tumbuh, kita tak tebang dan tak kira pun annual ring. Masa tu memang cikgu tahulah jawapan dia, kita memang guna radioisotope lah, tapi the way dia guna radioisotope tu cikgu tak pasti macam mana. Tapi yang borer ni cikgu first time tengok. So rupanya ada cara yang lebih manual, lebih senang. Cuma kita takutlah dia efek pada pokok tu kan. Alright, itu saja daripada kami. Thank you. Arigatou gozaimasu. And Faiz, any last word Faiz? Faiz tidur lagi. Bukan tu. Okay. Itu saja daripada kita orang. Sekian, terima kasih.